Selamat pagi, cikgu. Kalau dalam bahasa Iban, selamat lemai. Selamat lemai. Selamat lemai. Selamat lemai. Okay. Apa kabar? Okay. Nama berita? Nama berita? Nama berita? Nama berita? Nyak lah. Boleh, cikgu? Boleh. Boleh, boleh. Saya boleh ingat. Jangan risau. Jangan risau. Saya ingat. Boleh, Halim. Boleh. Kamu mesti boleh. Selamat lemau. Mana berita?